的话，去闻了。我不要没啊，嗯。不要闻了。我没。Baby, baby, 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 b I'm better, man. Bye-bye. Ufi? Bye-bye. Ufi, what is it? Hello? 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 Wow. Oh, yeah. Enggak ada kalanya. Kau nak? Iya, dah dah cian. Kau saya pun mesti kena. Di cian. Back up. Tia. Ini mah kui mah. Dia ada ni kui. Kita tak belanja ada ni. Tia back up. Nah, dah cik dah cik. Mana dah cik dah cik mah. Cik dah cik je mah. Nah, dah say ya. Oh, dah. Juga mah. Ini dah say. Nak jadi mom? Nggak ada. Jadi mom? Betul. Oh bela. Bela. Oh bela. Wujud di kiri. Alat eh. Bela lo. No. Lean.
Da er bedre. Men det er ikke bra. Bye-bye.